أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan kitab, yakni Al-Quranul Karim, supaya engkau menghukum manusia dengan kitab itu, dengan apa yang dinyatakan oleh Allah. Dan janganlah engkau menjadi penolong kepada orang-orang yang khianat. Ayat ini walaupun sebab turunnya ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menghukum manusia, memerintah manusia dengan Al-Quran, kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali ikut kemahuan orang-orang kafir ataupun orang-orang munafik supaya menghukum dengan apa yang dikehendaki oleh mereka, dengan kemahuan mereka, meninggalkan hukum yang ada dalam kitab Allah, memakai hukum yang direka oleh manusia. Sama ada manusia itu di kalangan pemimpin-pemimpin agama yang menyeleweng daripada agama, ataupun pemimpin-pemimpin yang dipilih oleh manusia sendiri, mengaitkan hukum dengan akal pikiran mereka. Itu adalah khianat terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Para ulama mengatakan, al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Pengajaran itu hendaklah diambil daripada lafaz yang umum, bukan sebab yang khusus diturunkan ayat itu. Menunjukkan ayat ini juga menjadi petunjuk kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Islam sehingga hari kiamat, supaya mereka jangan sekali-kali meninggalkan kitab Allah. Sekiranya mereka meninggalkan kitab Allah, bermakna mereka telah menyeleweng daripada agama Islam. Disebut di dalam surah Al-Ma'idah, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, mereka adalah orang-orang yang kafir. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Dan sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, mereka adalah orang yang zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, mereka adalah orang-orang yang fasik. Tiga sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala: kafir, zalim, fasik. Tak lain bertiga sifat ini terhadap mereka yang meninggalkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Sama ada jadi kafir, jadi zalim, jadi fasik, tiga-tiga sekali. Ataupun tidak kafir tapi zalim, ataupun fasik. Tak lain bertiga sifat ini terhadap mereka yang meninggalkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Itu akibat di sisi Allah Subhanahu wa taala, akibat yang sangat besar. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud, iaitu ayat yang pertama dalam surah Al-Ma'idah, surah yang diturunkan di dalamnya hukum qisas, hukum hudud dan hukum-hukum yang lain yang berkait dengan sembelih dan seumpamanya. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud, wahai orang-orang yang beriman, tunailah kamu akan segala janji yang kamu ikat. Janji yang paling besar ialah ikatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, iaitu mengucap dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua kalimah syahadah adalah ikat janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita meninggalkan hukum Al-Quranul Karim, bermakna kita rombak ikatan janji dengan Allah dan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu akibat dari segi agama. Ada pun akibat dari segi dunia. Allah Ta'ala tunjuk di hadapan kita sendiri bagaimana bila meninggalkan hukum-hukum jenayah, banyak berlaku jenayah, banyak berlaku maksiat. Meninggalkan hukum yang berkait dengan muamalat, banyak berlaku menipu dalam perniagaan, riba dan seumpamanya. Meninggalkan hukum akhlak menyebabkan manusia menjadi rosak. Banyak orang bersungut mengapa berlakunya pembunuhan tiap-tiap hari. Tembak, bunuh, merampok, menyamun, mencuri tiap-tiap hari. Sebabnya kerana meninggalkan hukum Allah, meninggalkan peraturan Allah. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu menjalankan hukum qisas dalam perkara pembunuhan dan kecederaan. Hukum qisas ialah hukum yang berkait dengan pembunuhan dan kecederaan. Sama ada membunuh dengan sengaja, sengaja nak bunuh orang, atau berbunuh dengan tidak sengaja, mencederakan dengan sengaja, mencederakan dengan tidak sengaja, sama ada cedera berat ataupun cedera ringan. Hukum-hukumnya ada dalam Quran. Hukum-hukumnya dinyatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa banyaknya mati bunuh dengan sengaja? Banyaknya mati berlakunya kemalangan jalan raya dan berbagai kemalangan. Sebabnya kerana meninggalkan hukum qisas. Firman Allah Ta'ala, walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Dan bagi kamu dalam hukuman qisas itu membawa kehidupan, wahai ulil albab, wahai orang-orang yang ada akal fikiran. Tuhan kata, wahai mereka yang ada akal fikiran. Hukum qisas yang diturunkan oleh Allah menyebabkan kehidupan. Mana kehidupan itu menyebabkan kurangnya kematian dengan sebab membunuh, dengan sebab kemalangan. Sekiranya melaksanakan hukum qisas yang diwajibkan oleh Allah, manusia takut, manusia berhati-hati, manusia gerun, kerana hukum Allah itu ada roh. Hukum rekaan manusia tidak ada roh. Kita melihat sendiri hukum rekaan manusia, walaupun hukum itu sangat keras. Contohnya hukum bunuh mandatori terhadap pengedar dadah. Ini hukum yang manusia reka. Mengedar dadah termasuk di dalam hukuman ta'zir, tak masuk dalam hukum qisas. Hukuman ta'zir ini ialah hukuman pilihan, bukan mandatori. Dimulakan dengan dera dulu. Sekiranya tidak ada jalan yang lain, baru bunuh. Ini bunuh selalu. Kerah hukuman itu. Tetapi tak boleh selesai masalah. Mengapa? Kerana hukum manusia tidak ada roh, tak masuk dalam hati manusia. Hukum Allah ada roh, masuk dalam hati manusia, rasa gerun dan rasa takut. Banyak ahli-ahli falsafah undang-undang di barat mengatakan hukum bunuh adalah zalim. Hukum bunuh sehingga mati adalah zalim. Mereka kata begitu. Oleh kerana itu orang bunuh orang tak boleh bunuh. Orang bunuh orang tak zalim pula. Jatuh hukum bunuh zalim, dia kata. Terdapat negara-negara barat membatalkan hukuman bunuh, ditukar pada hukum penjara seumur hidup. Hukum penjara seumur hidup tukar pada hukum itu. Akhirnya banyak berlaku pembunuhan sehingga melampaui batas. Bunuh budak-budak, ambil senjata tembak budak-budak sekolah masuk dalam sekolah. Kerana balah dengan isteri, balah dengan orang, ambil senapan masuk dalam sekolah, tembak orang lain. Ramai mati.
Ini kerana meninggalkan hukum Allah. Tuhan tunjuk sendiri di hadapan mata kita. Bila tinggal hukum Allah Ta'ala, menyebabkan berlakunya penyakit di dalam masyarakat. Penyakit jenayah, penyakit maksiat dan lain-lain. Firman Allah Ta'ala, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan daripada Quran itu, dalam Quran itu kami turunkan perkara yang menyembuhkan penyakit dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Tuhan kata Quran itu menyembuhkan penyakit. Makna menyembuhkan penyakit bukan buat japi orang saja, buat air taruh saja. Menyembuhkan penyakit termasuklah penyakit masyarakat, penyakit jenayah, penyakit kemungkaran. Menyembuhkan penyakit tubuh badan manusia dijampi dengan Quran, dan penyakit masyarakat dengan undang-undang yang ada dalam Quran menyembuhkan penyakit masyarakat, hilang penyakit yang ada masyarakat, dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Hukum Allah adalah rahmat, kasihan belah daripada Allah Ta'ala. Jangan pula berani kita kata hukum Allah ni kejam, zalim, kerak tangan orang curi, kejam. Sebab orang berzina, kejam. Sebab orang minum arak, kejam. Mana Tuhan tu kejam? Kalau kita kata Tuhan tu zalim, jadi kafir, jadi murtad, keluar daripada agama Islam. Kerana kita meletakkan sifat-sifat kekurangan bagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala wajib adil. Kita mengaji sifat 20, tak masuk adil dalam sifat 20, maka kita tak sedar. Tak masuk rahmat dalam sifat 20, maka kita tak sedar. Itu semua sifat-sifat Allah Ta'ala. Bukan saja nama Allah Ta'ala, Maha Pemurah, Maha Penyayang, Maha Rahmat, bukan sifat Allah Ta'ala. Maka semua hukum Allah Ta'ala yang ada dalam Quran adalah rahmat, adalah kasihan belah Allah kepada hamba-hambanya. Tuhan kasihan kepada hamba-hambanya, tetapi manusia tak kasihan pada diri mereka sendiri. Zalim pada diri mereka sendiri, lalu mereka meninggalkan hukum Allah Ta'ala. Bila tinggal hukum Allah Ta'ala, bermakna zalim pada diri sendiri. Allah Ta'ala mengharamkan kita membantu orang yang zalim, menyokong orang yang zalim, tolong pada orang yang zalim, sayang kasih pada orang yang zalim. Firman Allah Ta'ala, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung hati sayang sangat pada orang zalim ni, nanti kamu disentuh oleh api neraka. Pasal apa sayang? Duk tolong kita semua, bantu kita semua, beri pitih kita semua. Kita lupa dia meninggalkan hukum Allah Ta'ala. Allah Ta'ala suruh Nabi Muhammad SAW jangan sekali-kali membela orang yang zalim, tolong orang yang zalim ini. Dan Tuhan tunjuk pada kita, tolong orang yang zalim, kita terima akibatnya. Menghadapi mencuri, menghadapi merampok, menghadapi membunuh, menghadapi dadah, menghadapi macam-macam penyakit dalam masyarakat, sehingga tak boleh nak kawal dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam negara dan dunia seluruhnya. Tak boleh nak kawal kerana meninggalkan peraturan Allah. Allah saja yang tahu apa yang baik bagi manusia dan apa yang tak baik bagi manusia. Bila kita sebut dalam semayang, alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan Allah Rabbil Alamin. Allah Tuhan yang layak disembah, Rabbil Alamin, Tuhan yang menjadikan alam, yang mengatur alam, yang mengurus alam, yang mentarbi alam. Ini makna Rabbil Alamin, yang mentarbi alam, termasuklah mentarbi dengan undang-undang, dengan hukum syarak, dengan peraturan, dengan akhlak, halal dan haram, boleh dan tak boleh bertindak terhadap mereka yang meninggalkan hukum Allah Ta'ala. Itu makna Rabbil Alamin. Di sinilah
Mengapa disebut dalam hadis bila malaikat Munkar Nakir tanya dalam kubur, Marrabbuk, Marrabbuk, Rabbil Alamin, Marrabbuk. Dia tak tanya man ilahu. Ilahu dah semayang, dah sembah. Rabbuk, Tuhan yang mentarbiyah dan mengurus hidup. Marrabbuk, siapa Rabb? Tuhan yang menjadi mentarbiyah kehidupan kamu. Marrabbuk disebut dalam hadis. Orang yang beriman, yang percaya, jawab dengan lidah yang fasih, Allahu Rabbi, Allah Tuhan saya. Orang yang munafik, yang menipu, yang tak percaya Allah Ta'ala mentadbir alam ini, dia akan jawab, saya dengar orang kata, saya dengar orang kata Allah, saya dengar orang kata. Maka malaikat kata, aku tahulah mu ni siapa dia, aku tahulah mu ni sama dia. Ini padah yang kita kena sedar. Mengapa hikmat soalan kubur, Marrabbuk, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bukan sahaja kita percaya Allah yang disembah, termasuklah Allah yang mentarbiyah alam, yang mengurus alam ini, mengatur alam ini dengan hukum syariat. Sekiranya kita merasakan kalau tak tinggal riba, tak maju meniaga kita, Allah Ta'ala mengharamkan riba. Kita kalau tinggal riba yang Allah Ta'ala haram ni, dah utuh meniaga kita, tak maju bank kita, tinggal riba. Sekiranya laksanakan hukum hudud, kerak tangan orang curi, keras sangat kerak tangan ni, zalim kerak tangan ni. Bunuh dengan hukum qisas, bunuh yang baik, bukan bunuh dengan cara yang kejam. Nabi kata, Inna Allah katabal ihsana ala kulli syai, fa idza qataltum fa ahsinul qitlah, wa idza dabahtum fa ahsinuz zibha. Allah Ta'ala memberi pahala kepada orang yang buat baik, termasuk buat baik bila membunuh. Bila membunuh, bunuh dengan baik, Nabi kata. Bila sembelih, sembelih dengan baik, tajamkan pisau. Bila hukum bunuh, bunuh yang cepat mati orang, ni bunuh cekik dengan tali. Dengan hukum gantung, hukum bunuh tak ikut hukum qisas, lepas tu gantung cekik pula, dengan elektrik pula. Bunuh yang menyakitkan. Berapa kali zalim, berapa kali tak betul, meninggalkan hukum Allah, pakai hukum sendiri, bunuh juga, tapi bunuh dengan cara yang menyakitkan. Banyak sebab-sebab yang menjadi buruk sekiranya kita meninggalkan hukum Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bertanya, A'antum a'lamu amillah? Adakah kamu lebih tahu ataupun Allah lebih tahu? Tuhan tanya. Mu lebih tahu ke Allah lebih tahu? Kalau mu kata mu lebih tahu, jaga, terimalah akibatnya. Na'udzubillahi min zalik.